对呀。哦，跟得着，跟得着，哇。哦，tu ambil lah. Ambil dah. Bagus cakap. Weh, bud. Hari ni Sipu Daud ajar kita fly. Biasa fly kat sama eh. Ni abang dia jauh. Tak pandai ke ni? Sekejap. Oh, kena dah. Kena dah. Bagus sampai. Tak boleh mancing? Baru jatuh dah kena dah. Ni ikan kecil. Kecil punya. Di kolam. Nak buat. Baru baling dah kena. Dah jom. Dapat fee lah. Dapat fee lah. Okay dah jom. Dia kena pakai pelampung lah. Mana pelampung? Abi, ayah dia sini tak boleh mancing. Eh, sini boleh lah. Sini tempat anak-anak. Dah lah. Okay, dah. Jom. Tapi Ha, kat lagi kau ambil dalam kereta aku. Balik ni, Ha. Baru baling dah strike lah. Kita test ke. Oh tu. Bismillah, kita daripada fly kita tukar main bottom. Ni dah tak mau lagi. Kita bakar je set dia orang. Kita tengok puas ya. Tinggal kanan sikit. Tu, tiga. Boleh tu kan? Yang besar tak layan pun roti besar tu. Oh tu, ambil lah. Ambil dah. Bagus cakap. Weh, besar ni. Angkat. Ui.
Ya, bagi bagi bagi. Okey. Hoi hoi. Jap. Sebab baik kolam. Eh, jaga. Oi. Sabar sabar. Jaga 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 jaga. Baik kolam. Baik itulah. Tolong dia dulu. Ya. Eh. Kau pegang ya, Ruk. Habis ikan aku. Ha? Oh, ada lagi. Setakat patin ni, alamak. Ambil shoot. Lampam. Lampam putih eh. Patin. Naik kat sana ni. Mana? Sangat ambil. Meha, tolong. Ambil ambil, ambil ambil. Okey, dia dah pergi sana. Okey. Oh, kita boleh gerak. Ha. Dia nak balik pakai jalan ni. Oi. Pari, pari. Pari. Mendap ni. Strike yang ketiga hari ini. So, pacu. Tak boleh naik ni. Tak tahu. Tak nampak lagi. Mekong eh. Kata dah pari. Mendak semacam eh. Ni bawa ikan. Ah. Hey.
kancing ke ni? Ah, dia peluk-peluk ikan. Alamak. Huh. Mantul lah bang. Boleh riba. Ha. Kena duduk dalam air. Jangan. Kau ni. Jangan ambil gambar tu. Allah Akbar. Allah. Mancing ke bang? Tolong-tolong gitu lah. Bang, kebun? Kebun lah, apa lagi? Aduh. Kumpau habis ni. Aduh, baju ni kumpau. Aduh, ni abang lebaran-lebaran ni. Karen. Tak pernah dengar pun.